Hello, Assalamualaikum. Dekat tangan saya ni, scale daripada Sony mirrorless, scale lens 16-55mm. Saya survey dekat internet, lens ni memang ada satu masalah. Bila kita attach dekat body, lens ni akan error. Senang cerita macam rosak lah. Sebenarnya dia tak rosak. Warning yang keluar kalau tak silap saya, cannot recognize lens and attach properly. Saya dah survey macam mana, macam-macam cara nak repair lens ni supaya kembali berfungsi. Tapi yang saya try semua tak jadi. Cuma, okay, lens saya ni rosak tau. Saya rasa dah 2 tahun tu saya tak pakai ni. Dah pernah terlintas dekat kepala saya nak jual. Tapi nak jual siapa nak beli bila rosak kan? Tapi hari ni, saya try repair. Cuma cara saya repair ni lain sikit. Jangan terkejut lah. Kalau siapa nak try pun, tanggung sendirilah risiko. Okay, untuk repair lens ni, saya pakai ni. Okay, saya pakai tukul. Dan saya gunakan ni. Apa ni? Macam horseshoe ni. Mountain horseshoe. Okay, satu lagi saya pakai tali pinggang. Ambil tali pinggang ni sebagai pelapik, letak atas lens. Kemudian ambil skru ataupun horseshoe ni, letak dekat tepi ni, bingkai ni. Kemudian ketuk dengan sederhana. Saya tak boleh tunjuk ketuk tu sebab tangan saya sekarang ni tengah pegang kamera, tengah rakam. Ni saya rakam semula ya. Langkah yang kedua, kita akan hempuk lens ni, okay, dekat meja. Tapi pastikan ada pelapik. Macam saya guna pelapik getah ni. Hempuk tu boleh tahan lah kuatnya. Boleh try lah siapa-siapa yang mengalami masalah macam saya. Sebab 2 tahun dah saya tak pakai lens ni, tapi hari ni boleh pakai. Okay, good luck dan tanggung sendiri risiko. Peace.